Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Zamri Zainuddin. Ikon Tahfiz Kebajikan sekarang berada di tapak Tuan Haji Saiful Bahri. Tuan Haji Saiful yang telah mewakafkan tapak yang tuan-tuan lihat di belakang ini. Alhamdulillah, hasil daripada pewakafan daripada Tuan Haji Saiful ini, adiknya pula sudi untuk mewakafkan dan memberikan hadiah beberapa kaki lagi tambahan di sebelah tapak wakaf ini. Jadi saya ucapkan jutaan ribuan terima kasih kepada penyumbang-penyumbang yang menjayakan projek Akademi Tahfiz As-Siddiq ini. Dan inilah realitinya yang perlukan lagi pembangunan dari sudut dana untuk membangunkan fasa kedua. Yang kita jangkakan fasa pertama sekitar RM50,000 sudah selesai, dan fasa kedua ini sekitar RM600,000 untuk membinakan bangunan dan menyiapkan bangunan dua tingkat. Jadi di samping saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada pewakaf-pewakaf dan penyumbang sebelum ini, kita masih membuka untuk amal jariah ini kita jayakan sama-sama demi pusat tahfiz kebajikan anak-anak yang yatim, anak-anak asnaf dan mereka yang benar-benar susah, yang kita insya-Allah akan integrasikan dengan projek ekonomi selepas daripada ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.